Oh, sting aku. Yahoo! Yahoo! Assalamualaikum guys, welcome back. So, untuk hari ni, untuk video kali ni kita buat a little different. Macam biasa, kita akan panggil apa nama tu co-host. Kadang-kadang apa nama tu brother ni akan muncul dekat aku punya channel. So, kita bersama dengan J Hunter. Kenapa dia ada kat sini? Yang pertama sekali, of course, sebab ni rumah dia. Dan juga yang kedua dan ketiga sebab barang-barang kat sini barang aku. Yes. Aku rasa aku rasa excited lah kan. Yang pertama sekali aku nak congratulate dekat J Hunter sebabnya dia berjaya menjadi antara orang pertama yang mendapat set PlayStation 5 Malaysia. Ya, betul. Yeah, so ada 4 orang saja dekat Malaysia ni yang dapat awal. Alright, kita tolak dulu yang mulia TMJ dan juga apa nama tu Tony Fernandez. Yeah. Dan juga yang mengharukan apa nama tu Putra Mat. Putra Mat ada set lain lah, set lain something kan. So apa nama tu tak apa, diorang kira macam kata alhamdulillah lah rezeki banyak. So diorang boleh jadi antara orang yang pertama untuk dapat. Sebenarnya kalau aku tak diberikan oleh PlayStation benda ni pun aku pun ada terasa juga nak beli sendiri. Dan memang boleh dapat, tapi fikir-fikir balik buat apa pun. Lebih baik kita diberikan satu set yang boleh claim warranty dekat Malaysia. Dan tak ada masalah nanti kalau ada masalah lah. Ya, betul. Sebab apa diorang beli tu I think 2-3 times the price kan. Ya, betul kan? Sekurang-kurangnya sekarang ni kalau kita pergi nak beli sebelum dia launching dekat Malaysia, harga dia boleh mencecah hingga 5,000 lebih. 5,000 lebih. Sedangkan harga retail dia dalam 2,200 sahaja. Untuk this version. Dia ada dua. Satu digital version 1899 tak? Ya, betul. Dan untuk this version ni 2299. Lebih kurang. Lebih kurang lah 2299. And satu lagi yang menariknya, banyak yang menarik pasal set ni sebab J ialah orang satu-satunya orang Malaysia yang dapat sekali dengan acrylic box and everything semua ni. Ini semua korang boleh tengok dekat channel kita orang Fast Forward. So kita ada unbox juga yang acrylic sekali semua kan. Cuma dekat sini kita bukan nak cakap pasal unboxing korang boleh tengok kat sana. Dekat sini kita nak cakap pasal orang kata tu the future of gaming dan juga PS5 ni sendiri lah kan. Alright, yang pertama sekali aku nak tanya, dia boleh main game ataupun dia punya grafik dia sampai ke 8K? Ya, 8K. Alright. So berapa tahun 8K ni dia akan jadi norma dekat Malaysia? TV belum sampai banyak lagi. Belum sampai banyak lagi. Mungkin 1-2 je. Dan kalau ada pun harga dia memang bukan ni lah, bukan untuk orang-orang biasa-biasa macam kita ni nak beli TV 8K. Tak adalah kan. 8K terlalu tinggi dia punya harga buat masa sekarang ni kan. Jadi kau rasa bila akan jadi norma untuk kita? Rasanya still kalau kita tengok dalam adoption ataupun kita punya pembuatan konten untuk 4K pun belum sampai ke tahap yang dia menjadi norma. Jadi rasanya untuk 8K tu mungkin kena ambil masa lagi 4-5 tahun. To be honest with you guys, contohnya J bukan nama sebenar, dia buat konten 4K 60 FPS. Yang mana komputer yang boleh support benda ni, dia punya harga cecah 5 angka. Ya, 5 angka. 5 angka bukan setakat macam kata cecah sikit-sikit, tak. Dia dah boom. Kan? Ya. Sebab kita pakai spek PC yang paling kuat. Senang cerita aku beli yang paling kuat lah di pasaran. Paling kuat di pasaran. Pun mengambil masa untuk buat satu video 20 minit kena mengambil masa 2 jam. 2 jam untuk render. Bukan untuk buat, untuk render sahaja. Untuk render sahaja. Bayangkan 2 jam 4K 60 FPS. Jadinya bila kata sampai ke 8K tu Malaysia boleh kata world is not ready yet lah. Most part of the world lah saya cakap kan. Soalan kedua aku, sebab kau cakap tadi tu dalam 4-5 tahun kemudian barulah mungkin Malaysia boleh adopt 8K punya teknologi kan. Dan pada waktu tu, adakah kau rasa macam PS5 ni, sebab aku tengok odd number lah. Macam kata bila kata PS3 dia sekejap je kan, pop mati PS4 sambung. Because of apa tu dia punya competition dengan Xbox waktu tu untuk PS3 kan. So dia keluarkan PS4. So macam kata PS5 ni, kau rasa macam mana pula? Adakah dia akan jadi anak kambing hitam lagi? Dan PS6 sebenarnya yang power sebenarnya.
Takat ni aku rasa taklah, sebab kalau ikutkan yang pada PS3 ni, masalah dekat PS3 adalah prosesor dia lain daripada yang lain. Ketika tu Xbox 360 kita memang tahu keluar daripada Microsoft, jadi dia punya development tu lebih kurang sama dengan kita buat game PC. Tapi untuk PS3 masa tu, dia ada masalah dengan cell processor dia yang sangat lain daripada yang lain. Jadi developer macam mana aku nak buat game ni? Jam. Dia jam. Tapi untuk PS4 dan PS5, diorang ambil architecture pembuatan game yang lebih kurang sama dengan PC. Jadi diorang dah belajar kesilapan diorang lah kan. So masa tu kalau nak keluarkan game Xbox senang, tapi nak keluarkan game PS3 susah. Kau dah main dah game PS5 ni? Kau dah try dia punya feature, dia everything semua ni. Apa yang menarik perhatian kau pasal PS5 ni? Secara jujurnya lah kan, orang kata power, dia punya RAM ke, dia punya processor ke, grafik apa benda semua, bagi aku dah jadi second. Tapi bagi aku experience secara keseluruhan datang daripada controller dia sebenarnya, DualSense ni. Sebab ini adalah bagi aku dah sampai ke next level. Sebab kita dapat rasakan apa yang kita main. Macam kalau kita tembak senapang, machine gun contohnya, kita akan rasa macam gegar macam tu. Dia akan rasa trigger ni macam kita betul-betul tekan picu senapang. Bila kita main game hack and slash kan, bila kita nak swing pedang pun kita dapat rasakan benda tu. Dah rasa berat dia lah. Dapat rasa berat dia. Yang ini boleh katakan macam one step above. Dulu kita kata main VR lah baru kita feel benda tu. Tapi sebenarnya bila kita main VR, segala benda macam kalau kita pegang pistol ke pedang ke sama je. Kita ambil satu dia punya controller tu, kita swing kita dia goyang. visual experience saja visual experience saja. Yang apa kita rasa kalau VR. Kalau yang ni dia physical experience betul. So satu benda is bagi aku suka dia punya emphasis kepada bukan saja grafik tetapi loading. Jadi SSD yang ada dekat PS5 ni dia memang menyebabkan ada beberapa game. Kalau dulu kan, kalau kita nak main macam dulu aku main competitive Street Fighter kan. Jadi bila main Street Fighter, kalau kita main dekat PS4, nak tunggu satu perlawanan, satu round tu kena mengambil 30 hingga 1 minit, 30 saat hingga 1 minit untuk tunggu satu game start. Tapi dalam ni lebih kurang 10 saat dah loading habis lah. Jadi bagi aku itu satu benda yang ni lah. Sebab kalau kita buat tournament, masa tu yang paling penting sekali. Betul. Itu antara benda yang aku titik beratkan. Macam aku main game mobile lah, game fighting. Dan kebanyakan game yang aku main pun, bila kata dia punya loading tu lambat, aku memang turn off. Dan banyak aku mati, aku stop main game game mobile because of that. So loading is very important lah kan. Okay, jadinya bila kita beli PS5 ni, aku nak tanya kau lah. Ini ada soalan yang aku nampak ada orang tanya-tanya juga sebenarnya. Adakah kita perlu upgrade kita punya, for example, monitor ataupun kita punya TV kita untuk dapat kepuasan maksimum bila kita play PS5 ni? Untuk kita nak upgrade TV ke apa benda ke, sebab aku rasa ramai orang yang nak beli PS5 ataupun memang dah ada pre-order ke sebagainya, mereka dah ada 4K TV. So yang next step tu orang tanya, sebab dia ada teknologi HDMI 2.1. So yang next step ni, adakah kita perlu untuk upgrade pergi ke TV yang lebih mahal lagi? Satu sebab TV yang 4K 120fps dan ke atas ni ataupun monitor sangat mahal sekarang ni. Betul. Jadi yang ini tertakluk kepada game, aku sangat mencadangkan korang untuk mengkaji dulu game yang korang nak main tu. Sebab tak semua game support 4K 120fps sekarang ni. Ada game-game tertentu saja yang ada dalam ni yang memang boleh pergi ke level itulah. Sebab masa sekarang ni kebanyakan game diorang pergi pun top 4K 60fps lah kan. Jadinya still boleh cope up dengan TV-TV kurang yang ada sekarang ni. Betul. Dia ada disc version, dia ada digital version. So macam kau punya recommendation untuk kawan-kawan kita yang mungkin sekarang ni tengah consider, aku nak beli yang disc ke aku nak beli yang digital version? Tapi kita sedia maklum kan, dekat Malaysia ni lebih kepada disc version sebab kita boleh jual balik. Betul. Kita boleh jual balik CD kita boleh jual balik, rasa dah habis main, kita jual balik. Tapi untuk kita orang, personally aku dengan ada beberapa streamer and also gamer yang lain, kita orang prefer digital. Satu sebab dekat tempat kita orang ni internet laju, jadi kalau delete boleh delete, tak apa nak main balik, kita download balik cepat. So kalau korang ada internet speed yang laju, pakai digital. And dia save sikit dan mungkin korang tak payah nak fikir pening-pening mana aku simpan CD aku. Betul. Itu satu benda lah. Tapi untuk majority Malaysians, rasanya mereka akan prefer beli full version ni lah. Full version lah, which is disc version dengan harga lebih kurang 2,200 something macam tu lah kan. So itu ialah keistimewaan yang ada pada PS5 ni, yang mana sebenarnya kalau kata korang memang
memang kata tu gamers, memang korang ada PS4, confirm korang akan rasa the urge untuk upgrade pergi ke PS5. Ya, benda ni macam biasa lah, orang kata subjektif. Tapi rasanya kalau korang peminat game yang memaparkan single player dan juga storyline and also grafik yang agak tinggi, memang berbaloi sangatlah beli PS5. Tapi kalau korang mungkin pemain casual, mungkin masa lapang korang main FIFA saja ke, ataupun game-game yang memang lagi ramai, kita nak lagi ramai akses kan, jadi mungkin boleh hold on dulu untuk beli PS5. Tapi secara overall aku rasa memang, kalau aku sangat recommend lah untuk upgrade pergi ke PS5, sebab benda-benda yang dah cakap tadi, loading, feeling dia kan, bagi aku itu yang rasa sangat-sangat next generation, next step dia, sebab controller dia sebenarnya. Sekali lagi kita ucapkan tahniah dekat J sebab jadi antara user ataupun jadi owner pertama untuk PS5 Malaysia set. Korang nak tengok J stream dan nak tanya dia lagi banyak pasal PS5, feature PS5 dan segalanya, pasal game, tag and everything semua, korang boleh follow Facebook J Hunter. Mahal ni. Ataupun korang boleh follow juga kita orang punya YouTube channel, which is Fast Forward. Dekat situ kita akan banyak bincangkan pasal tag, gadget dan juga podcast berkaitan lah. Berkaitan. Alright. Jadinya thank you very much guys for watching and have a nice day. Assalamualaikum.